Boleh, boleh, boleh. We do in Malay and Indonesian language. Okay. Malay, Indonesia, and English a little bit. English kan? Alright. Okay. English pun Okay. boleh ya. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asrofil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi rasulillah ijmain. Pertama sekali marilah kita panjatkan puji dan syukur berkat kehadiran Allah Subhanahu wa taala. Berkat rahmat dan karunia-Nya kita dapat berkumpul di sini menyelenggarakan seminar kewirausahaan 1 dengan topik Home Industry to Manufacturing Industry. Pada hari ini kita kedatangan tamu spesial, yaitu ada CEO dari Sugar Bomb. Beliau ada entrepreneur yang bisa dikategorikan dalam beberapa tahun ini sangat famous di Malaysia. Benar Bang ya? Beliau memiliki background bukan di bidang entrepreneur, melainkan beliau telah melakukan pendidikan S2 di UK dalam program studi Aero ya, tentang perkapalan ya. Karena berhubung waktu kita tidak terlalu banyak, beliau ataupun Bang Ai sedang ada meeting pukul 10.45. Kepada Bang Ai, waktu tempat saya persilakan langsung aja Bang. Terima kasih banyak-banyak kepada yang menjemput, kepada Tuan Fahri ataupun Cikgu Fahri ya? Cikgu Fahri. Cikgu Fahri daripada Universitas daripada di Riau, Indonesia ya. So, pertama sekali kepada mereka yang baru mengenali saya, nama saya Azhari Rosli, atau gelar dipanggil di Malaysia sebagai Bos A lah. Bos A kepada Sugar Bomb. Sugar Bomb merupakan satu brand wangian yang boleh dikatakan terkenal lah di Malaysia. Local brand yang dikenali di Malaysia, yang misi utamanya adalah untuk melahirkan lebih ramai usahawan-usahawan yang kami membantu melahirkan usahawan dan jutawan. Kalau di Indonesia dipanggil apa? Miliar. Jutawan dipanggil miliaran. Milioner lah. Milioner yang alhamdulillah kami dah berjaya melahirkan lebih 10 orang yang berjaya membuat jualan jutaan ringgit Malaysia, dan kami dalam proses untuk memasuki ke pasaran di Singapura, Indonesia juga mungkin, dan juga sekarang di Brunei lah yang kami agak famous di sana juga. So saya ceritakan sedikit, ada satu slide lah perkongsian saya yang mana lebih kepada how I do it, how I made it, how this company from back of the home ataupun di belakang rumah. Mungkin Fahri mungkin hari tu dulu pernah datang ke belakang rumah saya. Kemudian it has become something big, dah menjadi satu yang besar di Malaysia, di mana kami mempunyai kilang bersaiz 3 ekar yang 3 ekar yang membuat bahan-bahan wangian. Alright. Pertama sekali, boleh nampak ke apa yang saya sharekan? Boleh. Apa yang saya kongsikan. Baik, so kami di Malaysia, kami panggil dia sebagai Sugar Bomb ataupun Sugar Bomb Group, adalah satu gagasan, satu syarikat yang mempunyai pelbagai fungsi di bawah mereka ataupun subordinates company, ataupun dalam bahasa lainnya company anak-anak syarikat. Dalam bahasa Melayunya anak-anak syarikat di bawah, yang mana menguruskan brand Sugar Bomb daripada pengeluaran sehinggalah pemasaran dan juga penjualan. Okay. So introduction dia, saya sebenarnya bermula tahun 2015. Tahun 2015, sewaktu tu mungkin ada teman daripada Indonesia pun bekerja dengan saya di belakang rumah membuat wangian. Kemudian daripada situ saya nampak satu potensi ataupun we see one blue ocean where Malaysia sebenarnya ketinggalan daripada Indonesia. Kerana Indonesia ada banyak penjual parfum-parfumnya. Jadi kita lihat di Malaysia masih belum banyak, tetapi rakyat Malaysia sangat-sangat gemarkan parfum. Jadi saya nampak itu sebagai satu blue ocean di mana saya boleh membuka syarikat wangian, walaupun pada mulanya saya tidak pastinya ia akan menjadi sesuatu yang besar. Pada mula saya tidak pasti ia akan jadi sesuatu yang besar. Tetapi dengan berkat usaha tim saya dan juga teman-teman bisnes saya yang membuatkan syarikat ini sedikit hari demi hari menjadi sebuah syarikat yang besar di Malaysia. So ia bermula apabila saya memikirkan
saya mau menyelesaikan satu masalah di rakyat Malaysia, iaitu mereka nak wangi. Maksudnya daripada busuk mau menjadi wangi, daripada kurang enak jadi mau wangi. So daripada situ kita melihat kerana kami mampu untuk membuat wangian, kita lahirkan tagline iaitu nak wangi sugar bomb je lah. Maknanya apa-apa yang berkaitan dengan wangian, kita kata okay, sugar bomb boleh menyelesaikan masalah. This is very direct, di mana dia menyelesaikan apa yang permasalahan orang. Orang tidak tahu macam mana mau wangi, dia jadi kata sugar bomb je lah. Jadi di situ rakyat Malaysia support ataupun menyokong apa yang kami lakukan, dan dia menjadi besar dikit demi dikit. Kemudian saya muncul di dalam majalah ekonomi di Malaysia, di mana menceritakan tentang perjalanan saya daripada tahun 2015 sehinggalah ke tahun ini. Alhamdulillah sudah 6 atau 7 tahun, 6 tahun lah, 5 tahun sebenarnya, 5 ke 6 tahun berniaga di dalam industri wangian. Our vision is to be the brand that produce internationally recognized product that the country are proud of. Maknanya rakyat Malaysia sendiri berbangga dengan apa yang kami Sugar Bomb sedang laksanakan. Kemudian ini adalah distributor besar kami yang berada di seluruh Southeast Asia sebenarnya, melebihi lebih 5,000 orang. Ini cerita saya di belakang rumah. Saya tak tahu, mungkin ada orang pernah ingat gambaran ini ataupun situasi ini. Ini sebenarnya situasi di mana di belakang rumah. Saya kalau berniaga ni, meeting mesti ada makanan. Jadi makanan di atas meja. Everyday bang ya? Everyday mesti ada makanan kalau bincang. Kerana kami lihat misi yang kami nak buat tidak boleh diselesaikan dalam masa satu hari. Jadi we have to enjoy doing whatever that we are doing, and we have to make sure perniagaan yang kita buat ni tidak membebankan kita ataupun tidak membuatkan kita hari-hari stres. Stres tu mestilah, berniaga pasti ada masalah. Pasti, wajib. Dia wajib ada masalah. Tetapi bila kita enjoy buat apa yang kita suka, so sebab itu salah satu cara dia adalah dengan makan jugalah. Jadi ini di belakang rumah pada tahun 2015. Ini juga di belakang rumah di mana permulaan kami, order-order yang kami buat hanya menggunakan e-commerce sahaja pada waktu itu, menjual di Shopee, internet lah. Dulu tiada Shopee. Tahun 2015 tiada Shopee, ada Facebook. Ada Instagram. Jadi pada tahun 2015, 2016 kami menjual melalui pasaran itu. Kemudian ini tim kami yang rata-ratanya berumur bawah 30 tahun, yang sangat muda pada tahun 2017. Nah, ini permulaan kami tahun 2017 sehingga tahun 2019. Ini juga adalah produk-produk yang kami ada lah. Yang kami hasilkan, di mana awal-awal kami buat, dia sebenarnya tidak market ready. Maksud market ready ni adalah perfect. It's not even perfect. When you start your business, do not expect your product to be perfect. Kerana barang dia akan slowly, sedikit demi sedikit kita improvise, yang mana dalam masa 6 tahun, Alhamdulillah, the product has become a product that it become a local commodities ataupun dia menjadi bahan penggunaan harian orang sudah. Di mana kalau kita lihat brand yang besar-besar, mungkin kita rasa kita tak mampu untuk mencapai apa yang mereka capai. Tapi sebenarnya kerana mereka telah melalui berpuluh-puluh tahun di dalam bisnes itu. Jadi sebab itu I always believe kalau kita mau berniaga, mau start berniaga, do not wait until you are perfect to start. So barang yang pertama saya buat tidak seperti ini. Tidak seperti ini. Dia seperti di belakang ini. Nampak tu di atas meja tu. Di atas meja, produk-produknya tiada barcode, tak ada barcode untuk jualan. Kotaknya tiada plastik dan sebagainya. It's not even close to perfect. Tapi misi kita yang paling utama adalah we want to give value to people. We want to solve orang punya masalah. Kita mau selesaikan masalah orang. Jadi setelah 6 tahun, we improvise our product. Kita betul perbaiki produk kita so that dia menjadi satu produk yang sesuai di pasaran, yang disukai oleh seluruh rakyat, sama ada di Malaysia, di Indonesia dan seluruh Southeast Asia. Kita di Indonesia, Malaysia ni dikira satu saudara lah.
minatnya benda yang sama. Kalau bola sepak tu dua-dua minat bola sepak. Tapi kalau gaduh bola sepaknya dia memang musuh di tengah-tengah. Tapi kalau nak katanya minat bendanya adalah benda yang sama. Jadi kita melihat apa yang berada di Indonesia sebagai contoh perfume 6-7 tahun yang lepas ataupun sekarang pun masih lagi sangat-sangat famous di Riau, di Bandung, di Jakarta. Jadi perkara yang saya ambil sebagai contoh adalah we also can do it. Malaysia juga bisa buat. Dan akhirnya saya mewujudkan produk-produk yang market ready dalam masa 6 tahun. Dan ini adalah our current posisi ataupun current tempat kami di mana daripada belakang rumah, iaitu memang betul-betul di belakang rumah, sehinggalah kami mempunyai satu kilang yang bersaiz 3 ekar. 3 ekar di Kuala Lumpur ataupun di Meru, Selangor. Dan juga kita mempunyai sebuah headquarters yang menguruskan urusan-urusan ekspor, import dan juga penghantaran barang ke seluruh distributor di seluruh Malaysia, Brunei, Singapura dan insya-Allah di Indonesia juga dalam masa terdekat. Kilang kami daripada hanya menghasilkan 50 wangian di belakang rumah satu hari sehingga kita boleh menghasilkan 3 juta botol wangian dalam masa 1 bulan. Kita ada terlalu banyak wangian. Saya pun sudah tak ingat nama wangian dia kerana di kilang kita ada kawasan R&D yang menghasilkan dan juga mencari wangian-wangian yang terkini, yang the latest scents that is available. Saya pun tahu di Indonesia pun ada banyak besar. Jadi mungkin ni merupakan satu permulaan untuk kita bekerjasama di Indonesia ataupun sebagainya, yang mana the economy is not just the country. The economy is actually when you can work together and get the best out of everyone. Alright. So ini yang saya katakan. Di belakang rumah produknya not even close to perfect. Not even close to perfect. So it has to be something that can be used only. Yang boleh digunakan saja. Produknya produk yang boleh digunakan, boleh dihargai ataupun boleh dipakai dan mempunyai value added. Value added seperti apakah unique selling point produk kamu ataupun yang membezakan produk kamu daripada produk orang lain. Jadi awal-awal itu produk Sugar Bomb kami hasilkan, kami pastikan wangiannya sangat tahan lama. Sangat tahan lama ataupun forever lasting. But usually we will say the product lasts for up until 2 days. Maknanya bila pakai di baju, di badan, dia boleh tahan lebih 2 hari. Jadi itu adalah unique selling point untuk produk kami. Jadi pada tahun 2017, kami tidak mementingkan botol ataupun rupa, tapi lebih mementingkan kamu pakai wangian Sugar Bomb, pasti wangi. Jadi kemudian sedikit hari demi hari kami perbaiki packagingnya, kami perbaiki penampilannya sehinggalah ke hari ini dia menjadi sesuatu yang sebatilah dengan rakyat Malaysia ataupun di seluruh Southeast Asia. So ini kami menyokong salah satu kelab bola sepak yang agak besar di Malaysia, iaitu Selangor FC. And the best part is when you do business, it's not only about your product. It's how you market your product. Sebenarnya walaupun kamu berbisnes di belakang rumah, but you need to know how to market the product. How buat marketing lah, marketing. Macam mana kita nak bagi tahu orang tentang produk kita ataupun macam mana kita nak beritahu orang produk kita ni ada di mana. Jadi what I do for the past 5 years adalah I buat marketing besar-besaran di seluruh Malaysia. I buat marketing maknanya I spend on marketing. So ini contoh kami muncul di seluruh TV di Indonesia, di Indonesia pula, nanti di Indonesia ya. Seluruh TV di Malaysia di mana kami muncul untuk mempromosikan produk. It is very important because produk kamu tidak dikenali dulu. Jadi bila di Indonesia mungkin bermula dengan di Riau dulu untuk memperkenalkan produk. Daripada belakang rumah, memang belakang rumah siapa yang kenal di belakang rumah, betul. Bila when you produce your product belakang rumah, branding pun tiada. Jadi you need to improvise your branding. So you kena betulkan branding kamu. So nak betulkan branding, kamu kena muncul di pelbagai TV lah, macam apa yang saya lakukan. Jadi setiap wang untung yang kami dapat, kami fokus untuk memperbaiki branding kami, bukan untuk membeli mobil. Bukan untuk beli mobil dulu atau membeli rumahnya dulu.
Jadi apa yang kami buat adalah untuk memperbaiki bisnes kami dulu. Jadi how we manage to do it in less than 6 years is by whatever untung yang kita dapat adalah untuk perbaiki perniagaan kami dahulu. Jadi kami perbaiki benda yang paling utama iaitu branding supaya orang kenal produk kami. Ini masuk TV lah. Kita pasang hampir 100 billboard di seluruh Malaysia. Kita buat CSR ambassador, ni artis-artis yang famous di Malaysia lah. Ada duta-duta dia, kami munculkan, kami bayar duta untuk brandingnya lebih besar. Ini contoh-contohnya di Malaysia, kita ada billboard kami pasangkan di tepi jalan. Daripada ini daripada belakang rumah, I know nothing about marketing. But I learn, I belajar sedikit hari demi hari, adjust, jumpa orang yang betul, jumpa rakan niaga yang betul, kemudian mereka perbaiki kelemahan kami, perbaiki apa yang kami rasa kurang, dan alhamdulillah dia dah menjadi besar sedikit hari demi hari. Kemudian ni di MRT ataupun di train station kita pasang, di billboard, pillar wrap, di bas-bas kami pasang. Kita buat satu gerakan sugar bomb, maknanya gerakan kau memang the bomb, di mana di seluruh Malaysia dia orang kenal sugar bomb. Di komuter ataupun di KTM, di train kami pasangkan sugar bomb. Di belakang JC bola sepak ada logo sugar bomb. Nama sugar bomb tu memang sedap, saya tahu. Senang disebut. Memilih nama branding juga sangat-sangat important, very very important. You have to choose nama yang mudah diingat. Satu kali sebut saja, you know how to say sugar, you know how to say bomb. So dia terus melekat di kepala, sugar bomb. It's very easy. And then ni artikel di paper yang kami keluar berkenaan dengan kejayaan dan kolaborasi yang kami laksanakan. Di televisyen, di buletin utama kami keluar untuk memperbaiki branding. Bila kami bermula di belakang rumah, kami tak maulah tunjukkan produk kami dibuat di belakang rumah. Yeah. It's a story where you cerita, you buat belakang rumah, and then bila you buat the real product, it has to be from a kilang. You know, you cannot. Kita pun takkanlah kita nak dalam mass ataupun di dalam seluruh rakyat Malaysia, tidakkanlah semua orang mau beli produk yang kami pakai di belakang rumah. Tetapi the story can start from belakang rumah. But the journey kami kena ceritakan daripada belakang rumah. Kemudian kami ada kilang, sudah mula muncul buat kilang, kemudian branding the power, dan sehinggalah hari ini kita memang fully automated buat produk kami di kilang. Sekarang tidak buat di belakang rumah lah. Kalau buat di belakang rumah dah tak boleh nak ekspor, tidak boleh nak jual dalam secara besar-besaran, tidak boleh nak buat sehingga 3 juta botol sebulan. Jadi apabila kami increase branding, jadi credibility kepada produk itu perlu meningkat juga. And when you start from home, it means that you do not have the budget. When you have the budget, you cannot continue doing it at home. Because home means there ada satu limitasi di mana kau boleh jual hanya kepada orang yang berada di sekeliling kamu sahaja. But when you want to have a bigger product, bigger market, maknanya kamu kena muncul ke satu kilang ataupun kena ada, from home to industrial. You kena ubah daripada mindset daripada hanya mau berniaga kecil-kecilan menjadi Johan di kawasan anda. You want to be the best. You want to be number one. Number two, no one will remember you. People will always remember number one. Macam kita lumba lari lah. Pelumba lari yang pertama kita ingat mesti Usain Bolt. Betul tak? Kan? Usain Bolt. Kerana dia selalu menang nombor 1. Jadi nobody will remember when you are second. Orang akan ingat bila kamu nombor 1. Jadi sebab itu misi kami pada waktu itu adalah everyone kena bercakap tentang Sugar Bomb, so that everyone will remember you. Alright. Kemudian di YouTube Malaysia ni sebenarnya kurang sedikit tau. Kerana populasinya yang tidak ramai. Tetapi apabila kami berjaya mencapai 1 juta views untuk music video kami, jadi dia merupakan satu kebanggaan untuk kami lah, music video. Kami juga buat event guerrilla untuk bagi orang kenal tentang produk kami, Sugar Bomb. Ini semua selepas kami
ada kilang. Maknanya pada waktu berada di rumah kami tak nak buat macam ni. Tak buat macam ni. Kalau kami buat macam ni dia kata pelik lah. Kau berniaga di rumah tapi kau ada. Jadi sebab itu when you have this one stage, you kena increase you punya reputation. You have to improvise your reputation. Because branding easy to build a brand sangat-sangat lama. Tapi untuk rosakkan satu brand sangat-sangat cepat. You make a small mistake or stupid viral or apa-apa, your brand will jatuh. Tapi you penat, reputation you buat. Jadi that is why you kena jaga reputation you kena buat, you have to be very positive. You kena pastikan branding ataupun bisnes yang you buat tidak memberi masalah kepada orang lain. Ini influencer di Malaysia lah. Ini contoh-contoh penjual Sugar Bomb di seluruh Malaysia dan juga ada Brunei di dalam ini. Mereka menjual. So saya rasa itu saja daripada saya, Fahri. Kalau ada soalan yang mahu ditanya, I am very open to menjawab sebarang persoalan yang ada. Kalau Fahri pun mungkin mau tanya kot, bila mau ke Indonesia, saya rasa bulan depan saya akan sampai ke Riau. Alright, okay. Thank you Bang Ai. Bang Ai, ada sedikit nak tanya ataupun bagi adik-adik saya mau bertanya. Topik kita pada hari ini adalah home industry to manufacturing industry, right? Tadi keynote speaker kita ataupun Bang Ai tadi menyampaikan bahwa dia memulai bisnisnya itu dari belakang rumah. Oke. Dan kalau saya tidak salah di tahun 2016, if I'm not mistaken, in 2016 or 2015, the biggest company in parfum is Alexandria. Yeah, Alexandria. Ada satu lagi brand. Ada lagi ya. So, what is the motivation that Bang Ai boleh support hingga akhirnya Sugar Bomb boleh exist sampai sekarang? Okay, misi paling utama dia adalah if you want to be the best, you will fight to climb the ladder. Maksudnya, you nak jadi nombor satu ataupun the best. You want to solve problem manusia punya masalah, iaitu wangian. Bukan semua orang suka wangi, tetapi semua orang bila wangi dia jadi bersih. Jadi my mission was at that time, I know my product is sangat-sangat berkualiti. Jadi I have to climb the ladder and buat jauh lebih baik daripada kompetitor saya. Competitor. You have to buat, you kena smart untuk fikir buat sesuatu yang berbeza daripada kompetitor kamu. Kemudian daripada situ baru kamu boleh, kalau kamu buat sama seperti kompetitor kamu, mesti kamu nombor 2. Jadi bila kamu buat berbeza dengan kompetitor kamu, sama ada kamu akan jadi nombor 1 atau kamu akan tinggalkan mereka jauh. Jadi sebab itu the mindset has to be betul. When you want to build a business means you want to serve people. You want to give value kepada orang. Jadi pada waktu tersebut my intention was kita perlu pastikan lebih ramai rakyat Malaysia tahu kebaikan Sugar Bomb itu. Okey ke Fahri? Okey, menarik. Satu lagi kalau boleh Bang Ai nak tanya sikit. Apa Bang challenges Bang selama 6 tahun terakhir ni, apa challenges Bang Ai? Okey, selama 6 tahun terakhir ni apa challenges yang kita hadapi? Biggest challenges lah. Biggest challenge lah. Pertama sekali kadang-kadang kita mau buat sesuatu tapi wangnya tiada. Kadang-kadang kita geram lah. So challenge of course is very important to know to use whatever yang ada di tangan kamu sahaja. Jangan overspending. So saya dah pernah muncul di zaman saya overspend, saya pernah cuba di zaman yang saya kurang spend. Jadi always remember, kalau daripada kecil menjadi besar, maknanya kamu pernah menjadi kecil dahulu. Jadi always ingat kepada you punya roots balik macam mana. So jangan membazir, always gunakan apa yang ada di tangan sahaja dahulu. So challenge yang saya ada adalah di mana kita tidak biasa untuk berada di posisi nombor 1. To maintain success is more difficult than to gain one. Maksudnya to be number 1 tu lebih senang daripada to stay number 1. Sebab itu you faham tak? Jadi the biggest challenge is when you have done your best, how do you do better than the best? Faham tak?
Jadi that is the biggest challenge. Tapi manusia ni kadang-kadang kena acknowledge di mana kadang-kadang kita perlu, you do not have to be number one. You have reached number one. But give someone else naik ke atas so that you can see apa yang dia buat, kamu baiki, kemudian kembali ke nombor satu. It's a long marathon. It's not just hari nombor satu, besok terus hilang. Tidak. Yeah. It has to be continuously doing things right. And being number two is also not a problem. Tapi when you are number two, now you have a challenge to become number one semula. Faham tak? Sebab when you are number one ataupun when you are the best, it's more challenging untuk stay the best. So that is the biggest challenge yang kita ada, kerana we think that the problem manusia ni, when you think you are the best, jadi you jadi relax. Yeah. Ya, itu tabaran itu. Sedangkan lebih ramai orang lebih hebat daripada kita. But sometimes it's good for you punya motivation. Faham tak? For you punya motivation je lah. You want to do the best. I am the best. Tapi sometimes ada masanya we have to stay. Kita perlu faham yang ada orang lebih bagus daripada kita. Jadi kita perlu belajar daripada orang yang lebih bagus daripada kita. And when we understand that, it's not about bagus dan tak bagus. It's more of how you serve the people. How you serve orang di seluruh dunia atau di seluruh Asia Tenggara ke lah. Oke. Baik, oke. Adik-adik ada yang mau bertanya? Oke, sebelumnya Bang Ai di sini mari introduce lah. Universitas Pahlawan ini kita punya visi yaitu the quality and entrepreneur in 2042 in Asia Tenggara. So currently we have 100 SME, or we call it in Pekanbaru kita panggil UMKM. So dalam UMKM ini mereka ada banyak produk, ada yang buat sabun, ada buat perfume, ada buat frozen and others. But sama tadi yang katanya dengan Bang Ai, mereka berpikir macam mana home industry ini bisa boleh menjadi sebagai manufacturing industry. But sometimes the challenges from them is the capital, the money. Dia tak boleh buat ini, tak boleh buat ini, tak boleh buat ini. So, boleh tak Bang? Kalau bagi student nih, boleh tak Bang bagi ayat ataupun apa yang boleh mereka start dari sekarang? Student ini berpikir pasal modal kan, pasal capital kan. Bang, sir, macam mana kita nak buat bisnis? Ataupun, Pak, bagaimana kita buat bisnis? Tapi kita nggak ada uang nih. Kita nggak ada uang. Betul. Okey, sekarang ni ada banyak model bisnes yang baru, iaitu contohnya berniaga tanpa modal. Saya yakin ada dropshipnya, betul? Ya, betul. Ada dropshipnya, ada jadi agent dia ataupun distributor. Tapi yang paling bagus sebenarnya adalah when you become a dropship, you tak perlu ada modal. Tapi kamu belajar cara menjual dahulu. Belajar cara menjual. Semua orang mesti mau, I want to have a brand. Everyone wants to have a brand. Tapi they do not know how to sell. So the first thing that you have to belajar adalah, dalam komponen bisnes ni dia ada banyak. Dia ada pengurusan wangnya. Dia ada supply chain dia. Dia ada pengurusan kewangan. Dia ada marketing dia. Dia ada sales dia. But when you do not have the money atau you tak ada wangnya, you can become a dropship and master your sales first. Maksudnya, master proses penjualan dahulu. Ambil barang daripada teman-teman yang mungkin sudah ada experience ataupun brand yang lebih besar, yang lebih senang dijual. Kemudian, ambil pada zero cost. Iaitu, ambil order daripada kawan je. Beli sampel dahulu, teman-teman bagi kepada seluruh universiti. Kemudian, dia ambil order, dia ambil dengan supplier, bawa barang, dapat untung. One is dropship, zero cost. So sebenarnya kalau orang kata tidak tahu macam mana mau berniaga tapi tiada wang, kerana tiada wang, tak bohong itu. Sebab sekarang ada modul di mana zero cost. Kalau tak ada modul tu saya bawa masuk. Tak ada. Saya yakin ada. Di sana. Kerana ini adalah modul yang digunakan di seluruh, saya rasa di Indonesia, Malaysia, banyak yang berniaga jenis stockist, agent ataupun reseller. Dan bila you zero cost, you master your sale. Maknanya you betulkan bahagian jualan dulu. Dan di situ kamu dah boleh kumpul keuntungan. That's why I said
Jangan beli mobilnya dahulu. Kumpul wang modalnya dahulu. So bila sudah kumpul wang modal, kamu boleh membeli pada harga ejen pula ataupun boleh mula untuk start berbisnes dengan skala kecil. Iaitu berniaga di rumah lah. Buat produk di rumah. Kemudian jual. Dapat untung lagi, simpan untuk pusing modal dia. Atau bahasa Inggeris rolling modal. Rolling. Sebab dia snowball effect. Dia macam di mana daripada rolling modal ni sangat-sangat cantik. Sebab apa? Dia macam snowball effect di mana you baling satu bola salji kecil daripada atas gunung, turun jatuh ke bawah, semakin lama dia menjadi semakin besar. Itulah modal. Itulah rolling modal. Jadi sebab itu dalam berniaga ni kena pastikan modal itu dijaga sehabis baik. Bukan dicuri modal itu. Dia yang paling bahaya bila berniaga ni, sudah nampak untung, dia kata modal itu untung juga. Profit. Jadi dia guna modal dia hilang terus. Dah tak boleh beli barang balik. Hilang sebab apa? Makan McDonald dahulu. Itu masalah jugalah. Tetapi dia bukan apa. Maksudnya make sure you bezakan. Bezakan keuntungan kamu dan juga modal kamu. Kemudian kamu rollingkan supaya dia menjadi lebih besar. That's what I did. That's what I did. Contohnya lah, saya bagi contoh. Mula-mula mungkin kamu ada ratus ribu dahulu. Kemudian dah menjadi miliar. Kemudian kamu simpan miliar tu, bila kamu pusing 1 miliar, dia menjadi 2 miliar. Betul. Tetapi kalau kamu simpan ratusan ribu, kamu pusing, tak sampai 1 miliar. Sebab itu kamu perlu pegang sehingga 1 miliar, kemudian dipusing jadi 2 miliar. Itulah pusingan modal. Okey. Right. Okay. So mana tadi tak semestinya mereka akan buat new product. At least they can be learn from the reseller or dropship tadi ya, Bang Aya. Betul. Semua orang pasti ada keinginan membuat produk masing-masing. Product, yakin. Everyone wants to build a brand. Everyone wants to be the next. I would say kalau di Malaysia the next sugar bomb ataupun everyone wants to be the next in Indonesia mungkin Erigo mungkin. Erigo di Indonesia. Everyone wants to be the next Erigo. Tetapi yang utamanya kamu tahu ataupun tidak cara berniaga dahulu. Correct. It's never too late to start. Maknanya yang muda-muda ni sepatutnya jangan fikir untuk buat brand dahulu, fikir untuk belajar dahulu. Yang muda lah. Saya tak tahulah dalam ini umur mungkin bawah 25, mungkin 20. Sebab when you have reached 30 mungkin, waktu itu kamu dah ada experience menjual, barulah kamu muncul dengan satu brand. It's never too late. Okay. Menarik. Sebab mostly this is the case ataupun yang real issue memang ya. Most of student they ask for capital. Pak, kita ada modal nih, tapi we have the concept or we have the proposal where we can get the business angel. Saya bila berniaga, saya tidak suka untuk fikir modal. Aku tiada modal. Kamu ada tangan tak? Kamu ada kaki tak? Ya, ada. Kamu ada mata, boleh pakai cukup sifat kan? Boleh hentak lagi. Okay. Boleh pergi lagi. Boleh lunyai. Boleh apa? Usaha lagi. Sebab apa? Kalau kita lihat, mungkin kita ada dia pertama sekali bila menjual ni kena buang rasa malu dahulu. Indonesia kan ramai menjual di tepi jalan, betul? Ya. Dan banyak cerita yang berniaga di tepi jalan menjadi kaya raya, menjadi berjaya. Betul. Kerana apa? Dia sudah buang perasaan malu berniaga dahulu. Ya. Ini kita tiada modal, cari modal dahulu, baru mau berniaga. Berniaga pun tidak reti lagi. Jadi sebab itu, guna apa yang ada di tangan dahulu. Contoh, ada baju lebih di dalam rumah, di dalam almari, baju yang lama-lama, pergi jual dahulu di lapangan. Jual bundle lah ataupun jual barangan second hand. Kalau yang tidak pandai menjual lagi, boleh pergi belajar menjual. Jadi guna apa yang ada di tangan. Contohnya ada komputer separuh, rasa okey lah boleh pakai lagi, pergi jual dahulu, pergi cuba menjual dahulu. Contoh. Kerana kalau orang kata aku tiada modal untuk buat bisnes, tidak. Barang yang kat rumah yang kamu tidak pakai, pergi jual dulu. Itulah berniaga dahulu. Fikir cara buat duit dahulu. Kemudian baru cari, okeylah, dah pandai berniaga sedikit, pergi cari barangan yang modalnya rendah. Pergi buat jualan dahulu, kumpul modal. Lepas itu, sebab rata-rata usahawan
dia tidak berjaya. Kenapa? Bila dia rasa bila dia sudah dapat modal, masalah dia semua selesai. Ya, Faham betul, ke? Maknanya dia sudah dapat duit, okey aku sudah terima jutaan ringgit ataupun jutaan rupiah daripada universiti ataupun mana-mana tempat. Kemudian dia rasa masalah dia selesai. Tidak. Dapat wang tu lebih besar masalah dia. Macam mana kamu mau guna wang tu dengan apa? So, sebab itu penting dia kamu belajar cara menggunakan wang dahulu, baru kamu minta wang. Oke. Menarik, banyak. We have learned so many things from you. Baik, Dana. Meeting? Betul. Saya Alright. pun sudah ada Asik. urutan selepas ini. Pertama sekali saya ucapkan jutaan terima kasih untuk semua yang hadir pada hari ini. Lebih 80 orang bersama-sama. Mungkin saya bukan orang asal di Indonesia, tapi saya harap penceritaan saya sampai you can understand. Yeah. Because berniaga, business is a universal language. Yeah. Business is a universal language. Everywhere you can do business. Anywhere. So business technically tidak perlu English ke Indonesian ke or Chinese. No, it's a universal language where you buy value. You see, you trade value, maknanya you tukar daripada tak wangi jadi wangi dengan harga duit. So it's a trading in value, not trading in language. So that is why I would say I'm more than happy Fahri invite saya untuk saya ceritakan. Tapi mana yang baik tu boleh ambil sebagai contoh di negara kamu. Mana yang buruk tu kamu tinggalkanlah jauh-jauh. Itu adalah dasar kelemahan saya sendirilah. Alright. Oke, mungkin karena waktu keynote speaker kita terbatas, mungkin di bulan Juli Kita minta teman-teman kita semua ni buka video, kita ambil satu gambar dahulu boleh? Boleh. Buat adik-adik semuanya mahasiswa prodi S1 Kedewasaan Gizi Kesmas, silakan dibuka videonya, kita bersesi foto bersama. Okey, kejap. Macam mana kita mau view yang besar? Okay. Alright, kita ambil satu foto ya. Bang Ai atau siapa? Atau dari Fahri ya? Kamu pun boleh ambil fotonya. Alright. Oke. 1, 2, 3. Baik, kita buat 3 kali boleh Bang? Sebab ini boleh. dia tak cukup. Oke, lagi. Oke, 1, 2, 3. Oke, terakhir. 1, 2, 3. Oke, baik. Alright. Itu aja dari kami Bang Ai. Terima kasih banyak yang udah bagi a lot of knowledge atau information regarding the business. We hope that. Don't forget kalau mau follow di Instagram atau TikTok boleh ya follow di Instagram. Instagram dia IESB, AYIEESB. Alright, oke. Boleh bagi adik yang mau di follow Instagram ataupun TikTok tadi Bang Ai ya. Tadi boleh dicatat nanti. Oke. Boleh follow di sana. Alright, oke. Thank you so much Bang Ai. Sampai jumpa kalau ada lain waktu boleh jumpa face to face dengan adik-adik semuanya. Alright, itu aja dari saya. Saya mohon izin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.